Sumpuat ladasan ini kene, apa gaya YouTube channel itu bu saudara ini pilihkan dua. Menurut dalam penutama tuh Sumpuatok. Lanka Guru Seva Sangh mele kam Joseph Stalin natarang kuda kene materiwe. Guru orang pirisak balan kuda negeri virudu tawek ini itu buh. Ehidi virudu tak korban kia siri andu emardhne waha natar kerana lesai. Atarang kuda kene teh Joseph Stalin netulu aragal korban waha nidas kerana lesai virudu tak korban ehidi kia siri ha. Mewen ini sumpah, ladasin ini tenegini mata apakah YouTube channel ini subscribe kerana bell icon ini kreatif maka kerana.